anfusakum wa ahlikum nar. Artinya mereka tak salat, ya, mereka berdosa, kita juga dianggap cuai. Akhirat kelak satu demi satu, satu demi satu, satu demi satu file kita diberikan. Nah, ini dosa kamu tak salat subuh. Isteri kamu dosa, ini dosa isteri kamu tak salat subuh. Ini dosa anak-anak kamu tak salat subuh. Pada masa itu tak boleh kita kata beri kepada dia lah, jangan kepada saya. Tidak, kepada masa itu akan diingatkan kepada kita, qu anfusakum wa ahlikum. Nah, jadi kita tak nak benda tu berlaku. Oleh yang demikian mustahab balik ke rumah, bincang balik dengan keluarga, especially dengan isteri, dengan anak-anak, hatta dengan pembantu rumah sekalipun. Betul lah beliau sudah akhir balik. Tapi bila dia bekerja dengan kita, kita majikannya, kita bukan sekadar memberi makan, beri minum, beri penginapan yang bersifat fizik, kita juga mesti memberikan kerohanian kepada dia. Sesungguhnya pembantu rumah yang tidak salat itu mungkar. Dalam keadaan kita tidak mencegahnya, kita juga dianggap cuai. Maka akhir sekali, datang fail, cuai. Buka tengok pembantu rumah tak salat dan kamu tidak berdehem apa-apa pun untuk menyelesaikan masalah ini. Ini masalah. Dalam bab tak salat, saya yakin sangat-sangat bahawa semua yang ada di hadapan saya tak timbul soal tak salat. Semuanya salat. Tapi bila tiba kepada soal menghayati sejauh mana ke orang yang berada di keliling keralang kita juga salat, especially pasangan kita, anak kita, pembantu rumah kita, yang mungkin ada di kalangan kita yang terlepas pandang dan risikonya kita yang tanggung musibah. Hello. Ini senyap pun dia. Cuba tengoklah anak kita di mana sekarang ni. Confidence ke bahawa dia bangun subuh sekarang ni? Cucu dia tak Ustaz. Sejuk. Cucu. Sama. Yang penting wabda biman ta'ul. Kalau kita yang jaga dia, dia berada di rumah kita, kita yang tanggung. Ini masalah. Okey. Baik. Itu pecahan fail pertama, salat ataupun tidak. Selesai. Pecahan fail yang kedua, bukan lagi tanya soal solat ataupun tidak. Namun para malaikat pada masa itu akan tanya kita, sejauh manakah salat yang kamu salat itu berjaya mendidik kamu menjadi orang yang baik. Ataupun dengan bahasa akademiknya akan ditanya kepada kita tentang falsafah salat. Tentang falsafah salat. Apakah falsafah salat? Yang paling besar falsafah salat ialah khusyuk dan tawadhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa aqimis salata li dzikri." Dirikanlah salat, dan tujuan daripada aku suruh kamu mendirikan salat li dzikri, untuk ingat kepadaku, yakni ingat kepada Allah Azza wa Jalla, yang kita terjemahkan dengan maksud khusyuk dan tawadhu. Ini juga akan disoal oleh malaikat di pintu langit yang kedua. Kerana perkara yang membabitkan falsafah, ia menentukan sama ada target yang dikehendaki mencapai ataupun tidak. Kalau tak mencapai, tidak ada arti dan tidak ada makna mendirikan salat. Ataupun dengan bahasa matematik disebut KPI, Key Performance Index, mencapai ataupun tidak. Saya ambil satu analogi yang mudah. Kita pergi ke kedai, beli gula. Untuk apa kita beli gula? Untuk mendapatkan manisnya. Tiba-tiba balik rumah pikul gula 1 kilo, 5 kilo, balik rumah kacau-kacau buat air, tiba-tiba tidak ada manisnya.
Pada masa tidak ada arti kita beli gula, buat-buat tipu saja. Kenapa? Kan tidak ada KPI yang hendak di-achieve, dicapai pada membeli gula, berarti manisnya tidak ada. Kita pergi ke kedai untuk beli garam dan mendapatkan masinnya. Buat apa kita pergi ke kedai, beli garam, tiba-tiba masinnya tidak ada? Sia-sia. Kita pergi ke kedai pasar tani untuk membeli lada, mendapatkan pedasnya. Buat apa kita pergi ke kedai beli lada, tiba-tiba pedasnya enggak ada? Sia-sia saja. Demikian juga, untuk apa kita salat? Ini soalan falsafah. Tujuan kita salat ialah untuk ingat kepada Allah. Tujuan kita salat, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat yang benar-benar bermaya, ada ruh. Salat itu mampu membentuk satu mekanisme pencegahan bagi orang ini daripada melakukan perkara munkar dan perkara keji. Kita tidak nak, tuan-tuan dan puan-puan, kita salat, tetapi dalam masa yang sama, nilai-nilai yang disebut tadi tidak membekas dalam kehidupan kita. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, sesiapa yang salat, automatically dia juga akan mencegah kemungkaran. Sesiapa yang salat, automatically dia juga tidak akan melakukan perkara munkar dan perkara dosa. Hari ini, kenapa nun di sana adanya orang yang salat, bukan tak salat? Tapi semakin salat, semakin kuat rasuahnya. Semakin salat, semakin kuat menggelapkan wang negara. Semakin salat, semakin jahat. Semakin salat, semakin rakus. Semakin salat, jahat. Salat, semakin kejam. Semakin salat, semakin memfitnahkan orang. Kenapa jadi macam ini? Yang pertama sekalinya ialah kerana salatnya tidak khusyuk. Orang yang salatnya khusyuk, dia boleh mendisiplinkan agenda salat di luar salat. Maksud saya ni ialah antara makna salat yang khusyuk, contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la salata illa ma'aqala biha. Tidak ada makna salat yang sukses kecuali setakat mana yang dia faham ketika dia salat. Kita hari ini antara punca kenapa kita kadang-kadang tak jadi baik walaupun kita salat, kerana kita tidak faham makna apa yang kita salat. Contoh ya, katakanlah kita salat, baca Fatihah, bila kita baca surah, umpamanya kita baca surah Al-Ma'un, Bismillahirrahmanirrahim, ara'aita alladhi yukadzibu bid-din, fadhalika alladhi yad'ul yatim wa la yakhuddu 'ala ta'amil miskin. Kalau kita tak faham bahasa Arab ataupun bahasa Al-Quran Al-Ma'un, 3 ayat yang saya sebut tadi, maka jawabnya kita tak akan berubah dengan salat kita. Salat lah daripada kecil Allah sampai ke mati sekalipun macam itulah juganya. Kita tidak akan ada feedback kerana kita tak faham makna. Tapi berbeza dengan orang yang salat tahu makna. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Tidakkah kau melihat wahai Muhammad, nun di sana adanya manusia yang bohong dengan agama Islam yang dia anut. Dia kata dia Islam, dia kata dia beriman, tapi di sisi Allah pelawak hangit orang itu hangit. Siapa mereka ini? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itulah mereka yang tak peduli kepada anak yatim. Wala yakhuddu ala ta'amil miskin. Dan mereka yang tak peduli kepada fakir miskin.